guys back for this. You can send to your mom. Andil seorang pemuda biasa yang bakal bangkit sebagai adiwira dengan misi mendapatkan semula batu mabul demi menyelamatkan kampungnya. Your power is huge. Jayakah beliau merampas semula batu mabul daripada tangan tentera Majimun? Saksikan drama adiwira Eugene Juara setiap Jumaat 7.30 malam hanya di Bananana TV3. Pakatan yang kian rapuh mengundang ancaman baru. Isyarat ancaman itu dari kau, ya? Ya, tapi bukan aku ancaman kau. Dalam Vector 58, setiap Sabtu 5.30 petang, hanya di Bananana TV9. Assalamualaikum, saya Umi. Jangan lupa saksikan siri animasi musical Umi Ceritalah Pada Kami yang ada banyak lagu-lagu menarik. Segala puji bagi Allah. Kisah-kisah toladan serta adegan yang mencuitkan hati bermula 18 Januari setiap Sabtu jam 6 petang di TV9. Anxiety disorder, so just take things nice and slow for now, all right? Okay, and thanks Mr. Dawson for your understanding. You're very welcome, Cassie. Anyway, I will leave you to it, and if you need anything, I will be in my office. All right, and thanks again. Saksikan aksi dan belajar. Excuse me? Dalam Naruto Shippuden, yes, setiap Jumaat 7 malam, hanya di Bananana TV3. Dengan Mami Monster Biscuits.